Bang, ada kedai Habib lah dekat Kajang ni. Oh, iyalah. Jom bang, hari ni kan jadi saya. Jomlah belanja saya dekat kedai Habib. Untuk awak apa pun boleh lah. Jom, jom, jom. Kejap, kejap, ada kereta, kejap. Kejap. Oh, okey, tak ada kereta. Jom. Hati-hati, hati-hati. Selamat datang, Atuk. Apa? Atuk. Bagi buat jadi dengan Atuk-Atuk. Assalamualaikum, Haji. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang, inilah perfume yang saya cari tu. Saya nak yang ni. Ada offer bang hari ni. Ambil, ambil abang belanja. Ui bang, inilah favorite saya ni bang. Uish, abang tolong pegang beg saya sekejap. Bang, saya nak yang ni. Ambil je apa awak nak yang. Kan hari ni jadi awak. Malam ni jangan lupa tau. Ui bang, banyaknya makanan kesihatan bang. Ada kismis, apricot, buah tin, buah kurma. Ya, abang ya. Nak tambah abang punya bijak tak bang? Nak. Ah, ni boleh tambahkan abang punya bijak. Kismis dia besar-besar bang. Tambah bang, bismillah. Makan-makan jangan risau abang. Hashtag kita masuk lapar keluar kenyang abang, bismillah. Sila-sila bismillah, silakan makan. Masya Allah abang, banyak beli dari Habib ya salam. Terima kasih banyak abang. Sayang isteri ya abang. Alhamdulillah. Tambah insya Allah dapat pahala abang. Terima kasih Habib. Layang, jom balik. Ah, terima kasih abang. Abang, tadi abang bayar pakai cash ke pakai kad? Abang pakai doa. Ya abang ni main-main lah. Pakai credit card. Uish, abang yang tolong pegang beg saya sekejap. Oh, apa cik? Apa cik? Cuma cik. Cik.